Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahiladzi anzala ala abdhil kitab wa lam yaja'allahu iwajab Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashadu anna muhammadan na abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wasta anna bi sunnati ladin amma ba'd fa ya ayuhan nas taqullahu wa hamba hamba Allah bertakwalah kepada Allah azza wajalla وعز dengan sebenar-benarnya wa tazawwadu fa inna khayra taqwa dan berbekallah kerana sebaik-baik bekalan kita menuju kepada Allah iaitu takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian, kita hidup hari ini di zaman yang banyak pancaroba. Banyak cabaran, banyak halangan dan rintangan yang kadang-kadang hati kita mudah berbelah bagi pegangan sebahagian daripada kita mudah goyah ikut arus apa yang mari-mari sekali tengok barat sekali tengok timur sekali tengok orang tu hebat kita pun nak jadi orang tu lah tak kira dia panggil ikut arus arus perdana sebahagian daripada orang yang sebut hari ini tetapi arus besar mana sekalipun Sehebat mana gelombang tayar pemikiran manusia, sehebat mana serangan-serangan yang masuk dalam kepala anak-anak orang Islam dan masyarakat Muslim pada hari ini. Para jemaah sedar dan ingatlah bahawa kita masih mempunyai Al-Quranul Karim. Bulan Ramadan disebut oleh para ulama dengan nama Syahrul Quran bulan turun padanya Al-Quran maka ambillah bulan yang besar ini ambillah bulan Al-Quran ini kita jadikan suatu agenda daripada hidup kita kita jadikan Al-Quran ini panduan hidup kita jadikan Al-Quran ini zikir ucapan kita bacaan kita pada waktu pagi dan pada waktu petang lebih-lebih lagi di bulan Ramadan al-Mubarak di bulan turunnya al-Quran ini. Jadi kalau bulan al-Quran mari kita masih lagi tidak mengenali al-Quran. Di dalam khutbah yang lepas ana sebut Syahrut Taubah. Bulan bertaubat. Di antara cara kita bertaubat Iaitulah kembali mendekati Al-Quranul Karim Tilawatan Watadaburan Wa amalan Yang pertama sekali kita baca Quran Kalau ada lagi masyarakat kita Yang tak kena baca Quran Wa ma'aksaruhum Ramai juga mereka rupanya Ambillah peluang untuk belajar Al-Quran duduklah dalam halakah tadarus Al-Quran paling tidak pun awak ditulis pahala oleh Allah Azza wa Jalla khatam Quran bersama dengan orang-orangnya khatam dalam majlis tadarus malanglah bagi kita baca Quran pun tidak tadabur Quran pun tidak menumpang orang-orang baca Quran dalam majlis tadarus pun tidak apa yang kita nak khabar wa khasir rugi kecewa orang-orang yang menjauhkan diri daripada Quran di syahril Quran di bulan Al-Quran ini para jemaah sekalian Al-Quran yang mempunyai kelebihan yang besar di mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita dua perkara yang akan menjadi pembela kita di hadapan Allah azza wajalla. Dalam hadis yang sahih, riwayat oleh Imam Ahmad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallam, As-Siyam wal-Quran yashfa'an. Puasa dan Quran memberi syafa'at pada seorang hamba pada hari kiamat. Puasa akan bangkit depan Tuhan. Macam mana Allah bangkitkan dia? Allah Ta'ala yang tahu. Dia jadi rupa orang ke, rupa makhluk ke, rupa robot ke? Yang penting Tuhan kata, Yaqulus Siyam. Berpuas-puasa akan bercakap dengan Allah pada hari kiamat, ai Rabbi, mana'tu hu'ta'am wasyahawat bin-nahar. Ya Rabbi, puasa bercakap. Kami telah halang hamba-Mu ini daripada makan, daripada minum, daripada melakukan syahwat-syahwat keseronokan pada siang hari semata-mata kerana-Mu bangun pula Al-Quran wa Quran Quran pula bangun Quran tak apa lagi kita nampak dia tu satu mushaf tapi puasa bangun lagu mana Allah Ta'ala yang maha mengerti tapi jangan duduk cakap banyak kita Quran bercakap mana tuhun nauma bil lail ya Rabbi aku telah melarang dia daripada tidur pada waktu malam dia bangun duduk baca Quran bangun duduk tahajud di akhir malam pukul tiga setengah bangun fasyafi'ni fi jadikanlah aku ni pembela dia Quran puasa minta dengan Allah azza wajalla nak jadi pembela kita fayashwan nabi kata maka dua orang ni telah menjadi pembela di hadapan Allah azza wajalla maka puasa dengan Quran mempunyai kaitan yang begitu rapat yang begitu intim yang begitu dekat maka para jemaah sekalian kembarkanlah puasa itu dengan Al-Quran sebagaimana yang kita kenal hari ini dia panggil kembar siam kembar siam ni kembar yang bertakut tu. sambung puasa Quran jangan tak ada Quran dalam poket kita ni pergi ke mana-mana pun Quran sekali-sekala nak tengok berita tengoklah sahabat, tak payah beli-belilah malu kita berjalan tengok-tengok eh baca sahabat tengangok, titik ayah iliu siapa satu jam boleh, Quran nak buka dua muka surat tak boleh Hei berat Bagi saya ini orang berat ni Kalau di hospital bukan wak biasa ni Wak ICU dengan CCU dah ni Tarah iman kita di bulan Ramadhan Muhasabah Tak apa kita kata kuat pun Atas rasa muhasabah Siapa kita Nah, kata di Amrullah Mas'ud ada hadis diangkat kepada Nabi SAW mengatakan man qara harfan min kitabillah siapa dia baca satu huruf dia Quran Allah tulis baginya 10 baginya kehasanah satu kebaikan dia dapat 10 kali ganda itu galakan yang diberi supaya kita baca Quran dan ada juga dalam surah-surah yang tertentu sebagaimana dalam hadis yang diwayat oleh Imam Muslim daripada Abu Umamah Al-Bahili kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabih Nabi kata bacalah Quran kerana Quran itu akan datang pada hari kiamat membawa syafaat kepada orang yang membacanya setara mana lagi kita nak kemping lebih pada ini nak dengar hadis-hadis yang palsu kok mari siapa dia baca Quran sekian-sekian jadi tapi hari ini ada juga orang yang kempen Quran Bukan kempen suruh baca Kempen suruh bayar ke dia Ada borang-borang yang telah diisi siap dah Siapa dia sayang kemauan ayah dia Bayar kepada kami 10 ringgit Siapa 500 ringgit ada Nak dia suruh dia kotaan Quran Bagi hadiah kepada ayah kita Yang anak dia tak baca Quran pun Satu Yang kedua toke-toke Duk kempen orang air kami ini telah dibaca Quran 30 juzuk bukan 30 juzuk 30 kali khatam pun ada ambil mahat tapih mana upah budak-budak ni baca Quran 30 kali khatam tiup dari air jual kepada kita semalam orang hantar gambar saya tak percaya juga tapi boleh jadi boleh jadilah ada juga sepasang baju air raya baju ini telah diterapi dengan baca Quran kata habislah lah Quran itu untuk baju, untuk air jampi, untuk ambil upah. Mana Quran ini? Quran ini kitab hudan linnas, menjadi petunjuk bagi manusia. Tidak menjadi asas Quran itu diturun untuk dijadikan bahan-bahan perniagaan perdagangan. La. Quran ini untuk kita yang masih hidup. Untuk kita yang masih hidup. Untuk kita mendapat manfaat daripadanya. Allah Taala sebut dalam surah Al-Isra' Inna hazal Quran yahdi lilatihi aqwam. Quran itu membawa petunjuk ke jalan yang lurus. Kalau tak ada main jampi gini, Abu Jahal pun tak marah. Nabi pergi tiup Quran dalam telaga Zamzam. -zam. Abu Jahal pergi minum juga, ada masalah. Tetapi yang menjadi pertembungan Furqan bainal haqqi wal batil menjadi pemisah di antara hak dengan batil apabila undang-undang Quran, hidayatul Quran, petunjuk Al-Quran itu menjadi pegangan umat, maka ketika itulah Quran itu berfungsi sebagai hudan linnas. Para jemaah sekalian, saya tidak dengki dengan toke-toke. Saya tidak cemburu dengan orang lain kaya dengan ayai jampi, tetapi bukan itu matlamat Al-Quran diturunkan tapi dah jadi perniagaan telah iklan e besar-besaran sampai iklan e bayar berpuluh-puluh ribu boleh bayar kepada stesen-stesen radio TV semata-mata air kita telah dijampi Allahu Akbar La ilaha illallah kata di Aisyah radhiyallahu anha Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dengar tuan-tuan yang payah baca Quran Nabi kata al-mahiru bil-Qur'ani ma'as-safaratil kiramil bararah orang yang mahir baca Quran ini bersama dengan para malaikat yang mulia baca Quran cepat walladhi qur'ani wa yuta'ti' hak baca Quran tergagak-gagak ni nak habis satu juzuk pun berpeluh wa huwa alaihi syaq payahnya nak baca Quran lahu ajran dia dapat dua pahala menarik pahala baca Quran pahala payah nak baca Quran tu gagak-gagak kita nak baca Quran Allahu Akbar bacalah tuan-tuan punca apa yang tak boleh baca Quran ini sebab apa hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim hadis yang sahih orang yang baca Quran yang jadi malas sangat nak baca Quran ini sebab Quran ini kitab hidayah Quran ini syifa linas menjadi penawar bagi manusia zahiran wa batinan maka apabila muluk yang nak baca Quran ini bercanggah kontra dengan mulut ini juga duduk mengumpat orang mulut ini juga duduk makan benda haram mulut ini juga duduk mengutuk orang maka sukar bagi Quran nak berlabuh nak bertapak di mulut yang sama yang telah banyak mungka dan maksiat maka kesenimangan daripada khutbah yang lepas kita bertaubat dulu kepada Allah Azza wa Jalla tinggalkanlah saki baki lagi benda-benda yang haram sama ada makanan-makanan, minuman-minuman, asak-asak yang haram. Kita hapuskan ini dulu. Patu perkata itu yang masuk. Yang keluarnya daripada mencaru, mengumpat orang, kata uduh ke orang semua, keji orang ini. Kita tinggal. insya Allah dia akan Quran. Akan jinak dengan kita. Sebab Quran ini kita hidayah. Allah subhanahu wa ta'ala akan nurun. Akan beri cahaya Quran dalam hati orang-orang yang beriman. Para jemaah sekalian kalau kita lihat kaitan Ramadan dengan Al-Quran ini sangat intim sebab apa? yang pertama sekali karena turunnya Al-Quran itu di bulan Ramadan permulaan turun Al-Quran di mana? di bulan Ramadan dalam surah Isra surah Iqra Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq yang telah kita baca yang menjadi sambutan besar-besaran sebagian daripada orang oi hari ini besar ni hari nuzul Al-Quran hari nuzul Al-Quran kerajaan bagi cuti sepatutnya kita pergi ke mana? pergi ke mana? Di majlis tadarus Al-Quran Buat majlis-majlis ilmu Yang membincangkan Al-Quran Menggali hukum hakam Al-Quran Mengorek rahsia-rahsia Al-Quran -rahsia Untuk menguatkan iman kita Tapi hari cuti Kita habiskan masa di kedai-kedai Supermarket, ibu market, anak market Habis market kita pergi Yang tak perginya, buka Al-Quran tak sempat Saya tak pertikaikan tarikh 17 tu biarlah Kalau kita pertikaikan pun tak ada apa-apa dah, dah. Ya ma mazhab yang sahih mengatakan Quran itu turun pada 14 Ramadhan. Biarlah itu turun bila-bila yang penting Quran dah turun. Kalau kita ada petikai kepada tarikh, tidak ada perbeza. Sama kita baca surah Al-Kahfi. Berapa orang? Dalam gua. Tiga orang, empat orang, lima orang. Tidak ada perbeza. Yang perbezaannya, ibrah pengajaran daripada surah Al-Kahfi. Yang besar daripada Quran ini, iaitulah pengajaran, kitab, isi kandungan yang diturunkan. Ini yang menjadi perbincangan kita. Ada pun tarikh. Nuzul Al Quran dan bagaimana cara ia turun telah saya huraikan dalam siri-siri kuliah dan khutbah yang lepas tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman kita insya Allah. Inilah Al Quranul Karim. Kemudian bila kita bincang tentang Al Quranul Karim, ianya menjadi satu agenda besar. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah bawa kepada kita petunjuk di bulan Ramadhan yang mulia ini iaitulah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas kata Ibnu Abbas Nabi kita sangat pemurah orangnya wa kana ajwadu ma fi ramadan hina yalqahu jibril Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih pemurah lagi sifat dia ketika Jibril datang mudar satu Al-Quran mengulang kaji Al-Quran tadarus Al-Quran bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bertadarus Quran dengan siapa? Dengan Jibril alaihi salam. Allahu akbar. Kita tadarus dengan siapa? Dengan sahabat-sahabat kita, dengan imam, dengan ustaz-ustaz kita. Alhamdulillah. Yang saya bimbangnya kita tak tadarus dengan siapa-siapa. Ah -siapa. ha, ini. Tak tadarus lagi saya ni. Allahu akbar. Orang lain bila masuk 20 ceria muka majlis tadarus ni sudah masuk 23 juzuk Quran hari ni sudah masuk 25 juzuk insyaAllah pada malam 2-3 malam lagi kita akan khatam Quran yang kamu yang tak baca Quran tu dia duduk main leputi orang panggil gelilah gelilah mari tak ada kerja tu bila nak khatam Quran la ilaha illallah kata dia ulama fatal awan telah berlalu masa begitu pantas masa berlalu begitu cepat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dua kali khatam di saat akhir Nabi kita nak wafat. Pada hari al-amil ladzi tufiya bihi rasul pada tahun Nabi kita nak wafat, tahun yang terakhir Jibril datang dua kali ulang al-Quran pada tahun yang tersebut. Maka jadikanlah al-Quran pada bulan ini bulan yang besar iaitulah bulan kita membincangkan tentang kedudukan al-Quranul Karim. Para jemaah sekalian, itu satu isu baca yang kedua kita nak ambil juga Quran ini iaitu tentang bagaimana al inaya bil Quran yang sepatutnya bagaimanakah cara sebenar kita berinteraksi dengan Quran selain daripada kita baca itu satu kerana itulah sebahagian ulama mengatakan ada orang menyangka Quran ini untuk dibaca sahaja La, jawabnya itu satu daripada cara kita bermuamalah dengan Quran baca Quran itu baik tetapi darjah yang kedua yang lebih tinggi daripada itu iaitulah tadabur meneliti makna Al-Quran khusyuk kita baca Quran rasa jina lembut hati kita ketika baca Quran Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Al-Karim Kitabun anzalnahu ilayka mubarakul liyadabbaru ayat Kitab Al-Quran ini kami turunkan kepada kamu kitab yang diberkati lihat dah supaya kamu tadabur kepada ayat-ayatnya. Tujuan Al-Quran turun untuk apa? Tadabur. Dan Allah Taala dalam surah Sot ayat 29 dalam ayat yang lain Tuhan sebut waratilil Qur'ana tartila bacalah Quran secara tartil secara tertib secara disiplin baca Quran jangan duk kelang kabut sangat nak habis. Kita kadang-kadang nak kejar 20 rakaat tarawih al-Fatihah pun satu napasnya tarik. Satu napas ya tarik. Kemudian di mana kita nak tadabbur? Sedangkan dalam Al-Fatihah itu kita bercakap dengan Allah Azza wa Jalla. Ana dah ulang tentang Fadailul Fatihah, tuan-tuan boleh ingat balik. Bila kita kata alhamdulillahi alamin. Tuhan jawab, hamidani abdi, hamba aku telah puji aku. Ar-Rahmanir Rahim, Allah jawab balik, majadani abdi, hamba aku telah puji aku. Patutnya kita baca satu ayat satu ayat. Itu ya cara yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi oleh kerana kita hari ini lebih mengejar masa, mengejar bilangan maka hilanglah tadabbur. Tengok cerita sikit para jemaah sekalian. Bagaimana orang-orang yang terdahulu di kalangan salafus salih mereka ini tadabbur al-Quran, baca Quran peringkat-peringkat. Tersebut dalam kitab Muwatta Imam Malik. Amrullah bin Umar radhiyallahu anhuma akhadha fi tahsil surah al-baqarah samani yasinin dia baca surah al-baqarah belajar surah al-baqarah 8 tahun ada cerita sedemikian adakah ibnu umar tak baru nak belajar abata tasajah la Quran ini lidah mereka lidah Quraisy, ala lisani Quraisy. Dia tahu baca Quran tapi dia tadabbur ayat Al-Baqarah saja sampai 8 tahun baru kita ingat. Allahu akbar. Tuan-tuan saya nak kampen macam mana supaya kita tadabbur Quran. Ambil satu ayat contoh untuk kita tengok hari ini. Bila Allah Taala nak perintahkan kita berpuasa, ya ayuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam la'allakum tattaqu. Tuan kata mu puasa, mudah-mudahan kamu jadi orang bertakwa. Kemudian dituruh huyuk, ayat puasa habis di akhir ayat puasa la allahum yattaqun supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Mereka menjadi orang bertakwa. Dua ayat ni yang pertama la allakum. kamu orang bertakwa. Yang kedua la mudah-mudahan mereka menjadi orang bertakwa. Ulama-ulama tafsir, ulama-ulama yang tadabbur ayat ini mengatakan dua ayat ini berbeza dari sudut persepsi la'allakum tattaqun la'allahum yattaqun kita hak baca ni supaya bunyi taqqun belaka Allahu akbar maka sudah la. apabila kita baru nak berpuasa maka munasabah Allah Taala buat mari la'allakum mudah-mudahan kamu semua hey orang yang baca ayat puasa ni kamu akan berpuasa dan kamu akan menjadi orang bertakwa masa tu kita belum masuk lagi puasa baru terima hukum la'allakum artinya kamu masih di luar bila sudah baca ayat puasa sudah melakukan ibadat berpuasa maka Allah Ta'ala nak la'allahum yattaqun supaya kamu semua hey, orang yang telah berpuasa telah menjadi orang yang bertakwa dah masuk dalam puasa la'allahum kamu semuanya yang duduk dalam puasa ni itu yang la'allahum yang ni la'allahum dua kum dengan hum itu sangat-sangat dalam mendalam pengertian insyaAllah dua tahun lepas tak silap ataupun tahun lepas anda telah khutbah beberapa siri kaifa nata'assar bil Quran bagaimana kita nak mengambil kesan daripada baca Quran jadi hari ini kita hanya ulang kaji semitah lalu tentang perkara ini mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripadanya Allahu akbar di antara lagi yang nabi kita sebut orang yang duduk calon duduk di bawah bayangan aras pada hari kiamat nanti siapa yaitulah orang yang boleh duduk seorang-seorang diri baca Quran teringat ke dosa teringat ke kubur teringat ke syurga neraka fa faadat ainah mengalir air mata dia carilah masa yang sesuai di akhir malam di tengah-tengah kita duk puasa ni kita duk fikir ya Allah laparnya puasa 13 jam ni dalam suasana duduk dalam rumah lagu manalah aku esok bangkit pada air kemak nanti matahari atas kepala panasnya ya Rabbi berjalan dalam peluh dosanya banyak tak ada hati yang tak menangis pada waktu itu tidak ada air mata yang tidak boleh menangis dalam ayat yang kita baca tadi liad dabbaru ayatihi Allah minta supaya kita bertadabur Allah minta supaya kita menjadi manusia yang meneliti Al-Quranul Karim afala yatadabbarun Al-Quran am ala qulubin aqfaluha Apakah kamu tidak tadabur Al-Quran ataupun dalam hati kamu ada kunci yang tak boleh nak buka hati kita ni nak fikir Quran dalam sebuah kitab ia menyebut tentang tafsir ayat Al-Baqarah ayat 78 Allah Ta'ala berfirman wa minhum ummiyuna la ya'lamuna ya al-kitaba illa amani Tuhan kata di antara sifat-sifat umat-umat yang terdahulu ada di kalangan mereka ummiyun orang-orang yang tak erti ummi ummi ni maknanya orang tak tahu apa ummi yatul aqlin wa fahmin bukan ummi yang tak erti baca tu buta huruf tak pandai membaca pandai menulis bertarah kita ni tinggi darjahnya guru lah ustaz lah profesor lah apa jadi tetapi ummiyatun tak erti dalam bak tadabur dan beramal dengan Al-Quran ha, jadi ada tafsir mengatakan umat ini tak kerti nak beramal illa amani al-amani bimakna hiyat tilawatu kecuali boleh baca sahaja jadi ada setengah orang itu boleh baca sahaja Quran itu Alhamdulillah sudah baik ada orang juga baca pun tak kerti ha, itulah kena kiasat ada orang yang tahu baca je. Tak tahu tak memahami. Maka itu dia panggil ummi dalam bidang memahami Al-Quran. InsyaAllah para jemaah sekalian tolonglah. Dalam sebuah hadis yang diriwayat oleh Ziyad bin Labid Al-Ansari. Ketika bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda hadza awan yuhtalasul ilm minan nas Nabi kata sudah hampir masanya diangkat ilmu daripada manusia hatta la yaqduru minhu ala syai sehingga mereka tak mampu nak buat penilaian yang baik dalam hidup mereka bangun seorang sahabat nama dia Ziyad bin Labid al ansari dia kata kaifa yuhtalasu minna bagaimana Rasulullah Quran ini di, ilmu yang diambil daripada kami wa qad qara'nal quran kami baca quran fa wallahi lanaqri annahu wa lanaqri annahu nisa'ana wa abna'ana demi Allah kami akan baca quran kami akan suruh isteri dan anak-anak akan -anak. baca quran Atok Nabi kita sukalah. Ziyad beri penegasan nak baca Quran. Nabi kata apa? Sakilat ka ummu Susah makmu macam ni wahai Ziyad. Aku diingat ni salah seorang daripada ulama di Madinah. Nabi kata, "Hazihi Taurati wal Injil indal Yahudi wan Nasara famaza tughni anhum." Yahudi ada Taurat, Nasara ada Injil. Apa yang beri faedah pada mereka? Sama juga kita hari ni. Kita ada Quran tapi Quran pun tak baca kalau baca pun tak faham tahan juga, tak baca juga yang tak baca langsung itu jadi masalah kita apa lagi yang saya nak kata kepada tuan-tuan kempen yang saya boleh katanya bacalah Quran dan kita cuba menggali, memahami isi kandungan Quran, kerana itulah matlamat Al-Quran itu diturunkan jadi para jemaah sekalian itu diantara mauduk besar dalam Quran ini, mauduk tadabur satu lagi yang saya nak sebut tentang ihtiram al-mushaf menghormati mushaf kitab Quran kita sebab nampak hari ni sebahagian daripada masyarakat tak berapa semangat sangat Quran letak tak tu ikut tentu pasal ya. letak celah dinding letak dekat tiang letak atas lantai setengah-setengah tu campur ya Quran pun seolah-olah macam campur buku sekolah lah jadi kita kena ingat Quran ini ada Kehormatan dia Memanglah Quran itu ditulis atas kertas Ditulis atas Kertas dengan dakwat Saya campur Kertas ni bukan campur Quran Tapi orang panggil apa kita tu Orang panggil Quran Mushaf Maka Kerana itulah para ulama Meletakkan garis panduan Nak pegang Quran ini mengikut imam-imam yang empat mengatakan wajib kena ada wudhu baru kita boleh pegang Quran walaupun ada sebagian ulama lain yang mengatakan harus kita letaklah harus itu di tempat yang tertentu contohnya kita tengok Quran di atas lantai nak pergi ambil wudu ambil masa pula baik kita ambil Quran kita simpan itu bolehlah ataupun Quran di dalam suasana yang tidak baik kita berjalan-jalan orang bagi Quran tunggu aku ambil wudhu mari habislah Quran ambil dulu jadi kalau khilaf ulama ini kita letak tapi kalau peringkat sengaja nak pegang Quran tanpa wudu maka jumhur majoriti ulama empat mazhab yang mengatakan Quran itu kena pegang dengan ada wudu. Penghormatan kepada Quran maka janganlah kita ambil Quran ini campak sana sini. Ambil Quran pula letak di tempat yang tak munasabah. Ini ada setengah orang ni tulis Quran. Dia tulis kat mana? Tulis kat dinding kedai dia ambil Quran tulis besar ayat wa man yattaqillah yaj'alahu makhraja ayat seribu dina tapi masya Allah bawah pada Quran lauhah Quran tu dia punya TV besar duk joget situ eh saya tengok ni naik bulu roma saya Quran atas bawahnya melompat mana ada kita dengan Quran ambil Quran duk jemur kat kereta tulis kat kereta ayat kursi besar-besar tuan dia tak patah sekali habuk suruh so, cermin kereta tu baca ayat kursi lah. Quran ada tempat dia tersendiri ada qadas ada kesucian dia bukan semua tempat kita boleh letak sama juga dengan duduk main rintun telefon ni kononnya warak lah tu ambil telefon letak Quran dalam rintun bila orang panggil bismillahirrahmanirrahim kita pun tutup eh dalam Quran kata apabila dibaca Quran kena dengar bila kita letak jadi rintun telefon bila dia mula baca Quran kita tutup kalau tidak tak jawab telefon kita pak tua nak tutup Tuhan suruh dengar nak dengar nak jawab telefon tak lah. bukan tempat dia masuk Quran dalam telefon untuk kita dengar tafadhal itu yang terbaik daripada duduk dengan lagu-lagu yang tak tentu pasal tapi kena pandailah jangan duduk semak aku ni semangat Quran Quran Yun saya ni oh, tapi letak tak kena tempat dalam kereta pula tak ada zikir baca Quran apa pacok ya Quran situ ada setengah tu letak Quran pula atas kereta letak dia mau panah tu siapa apa ni lipat dah kulit dia tu hilang warna batang tak kali habuk tak usah duk du buat nyanyi ke Quran Quran kita hormat dia tapi jangan melampau sangat ada setengah orang siapa jumpa Quran duk cium duduk sujud-sujud lah Quran ni kita tak di tempat yang mana sabah dan kita baca dia kita tadabur dia mudah-mudahan kita peringati nuzulul Quran memperingati secara turun Quran dengan kita mengambil pendekatan baca Quran inisiatif Karena itulah saya tegur sekumpulan orang yang buat majlis pesaran. Tahun ni kita akan panggil pelajar-pelajar baca Quran sampai 300 kali khatam. 300 kali khatam tu bukan 300 kali sungguh, dia campur. 30 orang baca, satu juta orang sekali khatam sekali. Hana kata kalau menghabiskan masa satu malam duduk di sini. Kita ambil pelajar-pelajar ni, orang-orang awam yang datang ni, kita buka Dua tiga ayat saja. dia tada baru supaya mereka bertadabur lebih padah daripada kita baca banyak tapi tidak memahami makna Al-Quran. Jadi barulah kita rasa Al-Quran ini turun untuk kita. Al-Quran ini turun untuk kita memahami maknanya. Ma, uh, ma jangan duduk lompat baca tak pasal. Kata di Al Hasanul Basri, Unzil Al Quran diuk malabihi. Al Quran ini diturunkan untuk beramal dengan dia. Fattahazana sutilawatahu amala maka manusia mengambil baca Quran sebagai amalan saja tapi tidak ambil tadabur Quran sebagai amalan kita perlengkapkanlah tahap pertama kita baca Quran hari ini kita naik taraf sekali lagi insya Allah banyakkanlah selawat kata Nabi SAW kerana perintah Allah dalam Al-Quran inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima